Guys, video kali ni aku nak share dekat korang apa dia experience aku daripada aku punya iPad Air 3 ni. Aku upgrade kepada iPad Pro M1 2021 yang 11 inci punya. So dalam video ni aku just nak share aku punya experience, sebab setiap orang tu ada user experience yang tersendiri dan adalah dia punya kerja yang tersendiri buat kat iPad. So semua orang lain-lain pendapat. Mungkin aku punya pendapat lain dan pendapat korang juga lain. So kita layan dulu video unboxing ni. Tak cantik. Bukan goyang pula kamera ni. Berkilat. Macam biasa. Semua macam biasa. Itu je lah. Alright guys, macam mana video unboxing tadi? Aku masih dapat daripada DHL. Dia hantar kat rumah aku. Aku rasa macam apa, Alhamdulillah, bersyukur sangat dapat. Sebab nak dekat seminggu juga aku tunggu untuk dapat iPad Pro M1 ni, yang daripada aku order dekat Shopee tu sampai kat rumah aku dalam seminggu. Sebab aku order hari Jumaat, Sabtu Ahad mesin dia tak post barang, and then Isnin dia hantar, and hari Rabu dia sampai. So aku memang happy gila lah. Bila buka je kotak mesin tu, tengok iPad Pro M1 tu 256GB, aku rasa macam happy gila dapat pegang. Aku bersyukur gila lah sebab dapat pegang iPad Pro M1 ni. Alhamdulillah lah kan. So kenapa aku beli iPad Pro M1? Kenapa aku tak buat PC gaming? Aku bukan tak nak buat PC gaming. Aku dah ada dah. Aku dah ada experience dengan PC gaming aku. And then aku rasa yang iPad Pro ataupun iPad, mana-mana iPad pun, bila aku pakai iPad ni, aku boleh buat semua kerja aku. Job scope aku kena dengan apa yang aku buat dekat dalam iPad tu lah. Semua yang aku buat dalam gaming laptop aku, gaming PC aku, aku boleh buat dalam iPad ni. Aku tak buat kerja berat sangat macam ada software engineering ke, software editing semua tu yang macam tinggi-tinggi sangat yang kena guna laptop, kena guna PC. Aku tak ada. So aku just buat benda yang boleh, macam basic je dekat komputer aku tu, and aku boleh buat dekat dalam iPad ni. So aku ada iPad Air 3 ni dulu, tapi kenapa aku pergi upgrade kan? Bukan sebab dia dah slow ke apa. iPad Air 3 ni, kalau korang nak tahu, masih laju lagi dengan Air 12 Bionic chip ni. Masih lagi mantap tau. Kalau korang pakai, korang rasa macam tak ada beza, macam tak rasa macam lagging pun lah. Kalau aku main game pun, aku kan gaming kan, macam gamer, aku main game yang berat kat lah, macam COD, Call of Duty Mobile, PUBG, Free Fire, semua tu lah, Fortnite. And then
aku punya experience masa aku main game dalam iPad Air 3 ni masih macam gempak lah. Dia macam phone juga, macam laju gila, macam phone gaming, macam tak ada lagging semua biasa. So aku upgrade kepada iPad Pro M1 ni sebab apa yang membuat aku tertarik sangat lah kan, mestilah dengan benchmark dia punya chip tu, M1 tu kan. So and then benda yang paling aku tertarik ialah screen dia, display dia. Okay, so display dia ni, kalau kau nak tahu, dia ni kalau kau tengok pun display dia memang banyak beza, memang jauh beza lah daripada iPad Air 3 ni, dengan resolution dia, dengan dia punya teknologi. Apa tu ada dia punya nama tu, aku lupa dah. Aku just ingat benda-benda yang simple je lah. So bila aku cerita ni, aku just cerita pasal experience aku tak cakap pasal teknologi dia punya nama sangat lah semua. So aku punya experience memang screen dia memang padu, mantap semua. Dia punya screen 120Hz. So bila aku main game tu, daripada iPad Air 3 ni, kan aku cakap tak ada lagging tadi kan, memang tak ada lagging dalam iPad Air 3 ni. Tapi screen dia ni 120Hz ni, bila korang main game dengan screen sebesar ni 120Hz, korang rasa lain lah. Memang rasa macam tak adalah, memanglah bukan macam gaming komputer kan, lain. Aku pun ada gaming komputer, aku tahulah. So tapi dia ada rasa sedap lah main tu, macam seronok lah dengan dia punya, macam kita responsif dia. Bila enemy keluar daripada mana-mana bangunan, kita nampak laju. So macam smooth gaming. Bila aku ada sediakan video lah setting yang ada dalam Call of Duty Mobile aku, dia punya resolution semua, nanti korang tengok lepas ni. Okay, korang dah tengok belum video gaming aku tadi? Tu macam sedutan sikit-sikit lah, clip sikit lah. InsyaAllah lepas ni aku akan post lagi aku punya clips dalam game, Call of Duty Mobile ke apa-apa pun game yang aku main, aku akan cuba post dekat dalam YouTube juga. And then apa lagi yang buat aku tertarik dengan iPad Pro M1 ni, kalau kau tengok kat sini, dia punya speaker ada 4. 1, 2, 3, 4 kat sini kan. Sini. So speaker dia ni, kalau korang beli iPad Air 4 yang murah sikit kan, yang dalam 2004 tak silap aku lah, 2004, 2005, dia punya speaker ada 2, yang ni ada 4. And then dia punya quality dia dia punya quality speaker ni dekat iPad Pro M1 ni memang cun gila. Korang masih macam tak payahlah beli speaker kan. Macam kalau kita nak buat, macam aku ada buat setup iPad aku ni as a macam laptop, ada keyboard, ada mouse Logitech, dua-dua Logitech punya. And then aku rasa macam nak beli speaker bila aku buat dia macam laptop kan, nak speaker macam Bluetooth speaker kan. Tapi bila aku dengar dia punya speaker, aku rasa macam tak perlu lah aku beli speaker lain, sebab memang bass dia padu teruk. Aku tak payah buat test kat sini lah. Aku macam, korang semua dah dengar YouTuber lain buat kan, macam mana test speaker dia. Memang padu teruk daripada iPad Air 3. iPad Air 4 aku tak pasti sebab aku tak ada. So memang padu gila dia punya speaker. So macam tak payahlah aku nak beli speaker lain, nak tambah duit lagi. Aku just guna je speaker apa yang ada dekat sini. Kuat dia memang kuat, bass dia pun mantap cun, macam tu. Sebelum tu, kalau korang belum subscribe lagi channel aku, korang boleh subscribe dan tekan butang loceng dekat sebelah subscribe tu untuk next video yang akan datang. And then kalau korang nak komen apa-apa, nak aku tambah baik atau cadangan apa-apa untuk aku buat video lain, korang boleh juga komen dekat bawah ataupun DM je aku dekat Insta. Aku insyaAllah lah cuba buat yang sebaik mungkin lah. Okay guys, kita dah sampai ke penghujung video kali ni. Terima kasih sebab tengok video ni daripada awal sampai habis. And kalau korang suka video macam ni, korang boleh like, share and subscribe kalau korang nak tengok video yang akan datang. Terima kasih sebab datang. Terima kasih. Semoga korang berada dalam keadaan sihat, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.